Thank you.
Mengumumkan perawakan masuk diketuai Naib Chancellor, Timbalan Naib Chancellor, Hal Ehwal Akademik dan Antarabangsa dan Profesor-Profesor. Hadirin mohon berdiri. Hadirin mohon terus berdiri untuk laluan lagu negaraku dan varsity kita. Hadirin dipersilakan duduk.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Indah mentari terbit di Kuala, tampak cantik cerah berserakan. Sebelum majlis kita bermula, bacaan doa kita mulakan. Bagi memohon keberkatan Allah dalam majlis ini, dijemput Encik Amzah bin Nayan untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbi ajmain. Allahumma antal azizul jalil. Sesungguhnya kami pada pagi ini ingin merafakkan kesyukuran dan pujian terhadap-Mu atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Allahumma ya Hakim ya Azim. Sesungguhnya kami berhimpun di sini bagi menyatakan kesungguhan, komitmen dan iltizam kami dengan roh dan semangat untuk membangun, membina serta mendidik dan memartabatkan anak bangsa supaya berbudi dan berjasa kepada agama, bangsa dan negara. Justru itu, berkatilah kehadiran kami dalam majlis syarahan perdana Profesor Dr. Cik Hasan Cik Harun. Berkatilah usaha-usaha kami. Kurniakanlah kepada kami limpahan ilmu yang berguna dan kefahaman yang benar. Satukanlah hati-hati kami. Eratkanlah silaturahim di kalangan kami. Padukanlah tenaga dan usaha kami untuk memartabatkan pendidikan bangsa secara bersama demi mencapai kecemerlangan dan kegemilangan. Allahumma ya Fatahu ya Alim. Jadikanlah kami ya Allah dari kalangan hamba-hambamu yang taat dan bersyukur. Jauhilah kami ya Allah dari melanggari segala perintahmu. Kurniakanlah apa kiranya ya Allah kepada kami dengan kesihatan yang berpanjangan, kesejahteraan yang sempurna, fikiran yang waras, minda yang cergas, rezeki yang halal, zuriat dan generasi yang beriman, serta kebaikan di dunia maupun juga di akhirat. Allahumma ij'al jam'ana haza jam'al marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al Allahumma fina wa la ma'ana wa la man yattaba'u syaqiyan wa la madrudan wa la mahruma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Terima kasih diucapkan. Tampak cahaya jauh di Kuala, kedipan cahaya menawan hati. Naib Chancellor kita persila, ucapan pengenalan kita hayati. Bagi memulakan acara, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Dr. Azlan Ghazali, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, untuk menyampaikan ucapan pengenalan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, pada pagi ini kita memberi penghormatan kepada Profesor Dr. Cik Hasan Cik Harun dari Fakulti Kejuruteraan dan Alam Bina yang akan menyampaikan syarahan perdana beliau bertajuk Pemesinan Lestari Aloi Titanium untuk Kegunaan Aero Angkasa. Tanggal 21 September 1963, Cik Hasan, putera kepada pasangan Haji Cik Harun bin Awang Omar dan Hajah Esah binti Ismail, telah dilahirkan di Kampung Biah, Kota Baru. Cik Hasan menerima pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Perol, Kota Baru dan Sekolah Menengah Sains Pengkalan Cepa dari tahun 1976 hingga 1980. One year after Prof. Datuk Mazlin.
Kalau tanya Tuan Cik Hassan macam mana Datuk Mazlin, dia tak mau cerita. Datuk Mazlin terus ni. Selepas mendapat kejayaan cemerlang di dalam peperiksaan SPM, beliau menerima tawaran untuk melanjutkan pelajaran di Amerika Syarikat, iaitu di Lindenwood College, St. Charles, Missouri, dan seterusnya ke University of Bridgeport, Connecticut. Siapa sangka budak kampung dari keluarga petani ini akhirnya menjadi kebanggaan keluarga dan orang kampung, menjejak kaki ke bumi Amerika. Nampak macam Kasih Kapur. Bekat kegigihan beliau di perantauan, Cik Hassan berjaya mendapat ijazah sarjana muda sains dalam kejuruteraan mechanical dari University of Bridgeport. Sekembali dari Amerika, beliau sempat bertugas di Quarry JKR Bukit Buloh, Kelantan. Cita-cita untuk menyambung pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi telah membuatkan Cik Hassan menerima tawaran UKM dan melapor diri pada 30 Oktober 1986 sebagai tutor. Hampir 30 tahun. Selepas bergelar tutor di UKM, beliau kemudian dihantar untuk bercuti belajar di peringkat sarjana dan berjaya memperolehi ijazah sarjana sains dalam kejuruteraan mechanical reka bentuk mekanik dari University of Pittsburgh, Pennsylvania pada tahun 1989. Setelah dua kali menyambung pengajian di Amerika, beliau menaruh keinginan untuk menikmati keindahan bumi Eropah dan mengintai-intai peluang belajar di sana. Hasrat beliau akhirnya tercapai apabila mendapat tawaran beasiswa Commonwealth bagi menyambung pengajian di peringkat PhD dalam bidang kejuruteraan pembuatan di Coventry University, United Kingdom pada 1994 dan berjaya menamatkan pengajian dalam tempoh 3 tahun 10 bulan. Dr. Cik Hassan sangat aktif dalam kegiatan Persatuan Pelajar Malaysia semasa di universiti. Beliau merupakan AJK Kebajikan dan Sukan Persatuan Pelajar Malaysia di University of Bridgeport, menjadi Timbalan Presiden Persatuan Pelajar Malaysia University of Pittsburgh dan Setiausaha Persatuan Pelajar Malaysia di Coventry, United Kingdom. Sekembalinya dari pengajian sarjana, beliau dilantik sebagai pensyarah di Jabatan Kejuruteraan Mekanik dan Bahan mulai 4 Januari 1990 dan dilantik sebagai Profesor Madya pada tahun 2002. Rambut masih hitam. 5 tahun kemudian, UKM telah mengiktiraf sumbangan dan kepakaran beliau dengan menaikkan pangkat beliau sebagai profesor dalam bidang kejuruteraan pembuatan pada usia beliau 44 tahun. Sideburn dah hilang dah. Berbeza sikit. Dari sudut pentadbiran, Profesor Cik Hassan pernah dilantik sebagai Ketua Program Sarjana Muda Kejuruteraan Pembuatan dari tahun 1998 hingga 2004. Kemudian, beliau ditugaskan sebagai penyelaras kepada 2 program di peringkat sarjana yang dijalankan oleh Pusat Kembangan Pendidikan, iaitu Sarjana Kejuruteraan Sistem Pembuatan dan Sarjana Sains Pengurusan Teknologi dan Industri, bermula dari April 2004 hinggalah Mei 2007.
Beliau juga pernah dilantik menjadi koordinator program UKM MAS bagi ijazah sarjana muda kejurutaan mekanik aeronautik dari 2000 hingga 2001. Pada Jun 2007, beliau telah dilantik sebagai timbalan pengarah Pusat Pengurusan Penyelidikan dan Inovasi KRIM dan kemudian telah diberi kepercayaan untuk mengetuai pusat ini yang sekarang ditukar nama kepada Pusat Pengurusan Penyelidikan dan Instrumentasi sebagai pengarah. Kepakaran beliau turut diiktiraf oleh Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia apabila dilantik sebagai ahli task force pembangunan instrumentasi pengukuran kecemerlangan penyelidikan MAIRA dan juga sebagai juru audit MAIRA pada tahun 2015. Beliau turut dilantik oleh Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia sebagai ahli jawatankuasa Universiti Penyelidikan mulai Januari 2016 sehingga Disember 2018. Dalam bidang penyelidikan, Profesor Cik Hassan menjalankan kajian dalam bidang kejuruteraan pembuatan mekanik dan bahan. Pada peringkat awalnya, beliau menjalankan penyelidikan dalam bidang tribologi dan pengkomputeran. Namun beliau kemudiannya mengalih fokus penyelidikan ke bidang proses pembuatan, iaitu keboleh mesinan bahan aeroangkasa, logam dan komposit. Minat beliau terhadap bidang penyelidikan ini bermula apabila beliau melanjutkan pelajaran di peringkat kedoktoran di Coventry University pada tahun 1994. Penyelidikan ini telah ditaja oleh Rolls-Royce Aerospace dan pengeluar perkakas pemotong Seiko. Pada masa ini, Profesor Cik Hassan aktif mengetuai kumpulan penyelidikan pembuatan dan bahan termaju. Sebagai ahli akademik dan sarjana tersohor, beliau telah menyelia lebih dari 20 orang pelajar di peringkat doktor falsafah dan sarjana serta telah menerbitkan lebih dari 200 artikel dalam jurnal pasca sidang dan beberapa karya untuk bacaan umum. Kejayaan beliau menempa nama dalam bidang kepakaran dan kejayaan dalam dan kerjaya mendapat sokongan kuat keluarga, terutama isteri yang dikasihi Profesor Madya Dr. Haslina Ashad dan 6 orang cahaya mata. Satu tepukan kepada ahli keluarga dan juga isteri Prof. Madya Dr. Haslina. Insan-insan istimewa ini sentiasa menjadi dorongan dan sumber inspirasi kepada Profesor Dr. Cik Hassan untuk terus melakar kejayaan demi kejayaan dan menabur bakti kepada UKM, masyarakat dan negara. Hadirin yang dihormati sekalian, saya dengan sukacitanya mempersilakan Profesor Dr. Cik Hassan bin Cik Harun untuk menyampaikan syarahan perdana beliau yang bertajuk Pemesinan Lestari Alloy Titanium untuk Kegunaan Aeroangkasa. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarga. Yang berbahagia, Profesor Datuk Nur Azlan Ghazali, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang berbahagia, Profesor Insinyur Dr. Riza Atik Abdullah Uki Rahmat, Timbalan Naib Chancellor Al-Hewai Akademik dan Antarabangsa. Yang berbahagia, Profesor Datuk Insinyur Dr. Abdul Wahab Muhammad,
Dekan Fakulti Kejuruteraan dan Alam Bina, para pegawai utama pengurusan universiti, para dekan, para profesor, profesor madya dan pensyarah, div-div kehormat daripada luar dan daripada dalam, dan hadirin yang dihormati sekalian. Tajuk syarahan perdana saya ialah pemesanan lestari alloy titanium untuk kegunaan aero angkasa. Sebelum saya memulakan syarahan perdana saya, izinkan saya untuk menayangkan sebuah video berkenaan dengan titanium alloy. This extraordinary warplane is the SR-71, or Blackbird, the fastest aircraft ever built. It could reach an incredible speed of nearly 2,200 miles an hour and climb to 82,000 feet. But this monstrous plane would have been impossible without the extraordinary metal it's made from, titanium. So how do they make this amazing metal? How do they do it? First introduced into service in 1968, the SR-71 Blackbird has held the record as the fastest aircraft ever built for over 30 years. It was so ridiculously fast that if anyone fired a surface-to-air missile at it, the standard evasive procedure was to simply accelerate and outrun it. But when you build a plane that cruises this fast, you run into a surprising problem. The heat generated by aerodynamic friction on the plane is so extreme, if the plane were made from any ordinary metal, it would simply melt out of the sky. The solution was to make the airframe out of an extraordinary metal, which had never been used for this purpose before, titanium. Since then, titanium has become a vital material in the aerospace industry. Building a plane like the giant A380 or Boeing 787 demands over 77 tons of the stuff. One problem is that while titanium provides a higher performance than conventional materials, at today's prices, it's also 15 times more expensive than aluminum. The reason it is so expensive is because mining and refining pure titanium is an incredibly complex process which takes up to 6 months. Itu adalah sedikit mukadimah tentang keperluan titanium dalam sesebuah kapal terbang. Yang bagi Datuk Naib Chancellor, kandungan syarahan perdana saya adalah seperti berikut. Yang pertamanya ialah kita akan melihat trend industri aero angkasa dari sisi global dan juga di Malaysia. Kemudiannya saya akan pergi kepada pengenalan kepada bahan titanium dan alloy titanium. Seterusnya kepada perkakas pemotong, merangkumi bahan dan juga bentuk geometrinya, dan saya akan memberi sedikit tarifan apa itu kelestarian dan apa itu proses pemesanan lestari. Saya akan bentang pendidikan saya di UKM selama hampir 30 tahun dengan beberapa kes study yang telah saya buat. Dan akhir sekali saya akan buat beberapa kesimpulan. Industri aero angkasa trend secara global. Apakah trend industri aero angkasa di peringkat global? Kemana arahnya? Kalau kita lihat daripada graf yang diberi pada slide, senario global menunjukkan pengeluaran kapal terbang dijangka akan meningkat dari tahun ke tahun sehinggalah tahun 2020. Daripada graf yang kita nampak, hanya dua generasi dunia sahaja yang memonopoli pengeluaran kapal terbang dunia. Satunya ialah Airbus dan keduanya ialah Boeing. Kemanakah pergi kapal terbang tersebut? Mengikut laporan syarikat Boeing pada tahun 2014, wilayah Asia Pasifik, yang ini area kita,
merupakan penerima jumlah kapal terbang baru yang paling banyak, iaitu mendunia sekitar $2 trillion. Manakala pasaran kapal terbang dunia akan meningkat daripada tahun 2014 sehingga 2033 melebihi $5.2 trillion. Ini satu pasaran yang sangat besar. Daripada pasaran ini, ini menunjukkan juga peningkatan dan keperluan jumlah enjin yang sangat besar. Slide ini menunjukkan unjuran keperluan enjin kapal terbang dunia yang meningkat sehingga tahun 2020. Tren yang sama keperluan kapal terbang dan juga keperluan enjin akan meningkat. Daripada senarai ini, kita hanya dapati 4 kuasa dunia sahaja yang mempunyai pengeluaran enjin kapal terbang. Satunya ialah GE Aircraft, keduanya ialah Pratt & Whitney, yang ketiganya ialah Rolls-Royce, yang keempatnya ialah Sigma Motors. 2 di USA, 1 di 2 di Europe. Seperti yang dah tunjukkan dalam video sekejap tadi, keperluan kapal terbang yang bersaiz mega seperti A380 dan Boeing 787 telah menambahkan lagi jumlah penggunaan titanium dalam sesebuah kapal terbang. Kalau kita lihat pula trend industri aeroangkasa di Malaysia, sebenarnya trend industri aeroangkasa di Malaysia baru sahaja bermula dari sekitar tahun 1990-an. Namun, keperluan dunia yang meningkat juga telah membantu meningkatkan industri aeroangkasa di Malaysia, seperti yang telah dilaporkan dalam akhbar The Star pada 23 Februari 2016 yang lepas, di mana Menteri MITI Datuk Mustafa Mohamad telah melaporkan bahawa pelaburan industri aeroangkasa di Malaysia daripada tahun 2011 sehingga 2015 mencecah $8.7 bilion. Daripada jumlah tersebut, separuh daripadanya ialah berlaku pada tahun 2015 yang lepas. Pencapaian tersebut tidak akan tercapai tanpa satu perancangan yang rapi. Bagi memastikan industri aeroangkasa negara berada di jalan yang betul, kerajaan telah merangka dengan izin Malaysian Aerospace Industry Blueprint pertama pada tahun 1997 sehingga tahun 2014. Terdapat 4 perkara yang diberi fokus dalam blueprint tersebut. Satunya ialah selenggaraan, keduanya ialah industri pembuatan aeroangkasa, ketiganya ialah industri avionik dan juga sistem integrasi, yang keempatnya ialah latihan dan pendidikan. Tamat tahun 2014, kerajaan membina satu lagi blueprint untuk fasa yang kedua, iaitu daripada tahun 2015 sampai 2030, di mana fokus utama adalah bagi menjadikan Malaysia sebagai salah sebuah negara pengeluaran komponen aeroangkasa nombor satu di Asia Tenggara. Kalau kita lihat daripada blueprint tersebut, terdapat beberapa syarikat-syarikat antarabangsa memainkan peranan yang penting dalam industri aeroangkasa di Malaysia. Namun, terdapat beberapa syarikat tempatan yang terlibat dalam pengeluaran komponen untuk kapal terbang, seperti CTRM yang terlibat untuk 787, SME Aerospace yang terlibat dalam pembuatan komponen untuk Airbus 380, dan UPK dalam segi elektronik, komponen-komponen elektronik. Berikut adalah status semasa jumlah kelulusan pelaburan dalam industri aeroangkasa di Malaysia sampai tahun 2014, dan
berikut adalah data yang menunjukkan keuntungan daripada industri angkasa yang mencapai jumlah hampir 12 juta pada tahun 2014. Dan industri ini juga telah memberi peluang pekerjaan lebih daripada 20,000 pekerja untuk rakyat Malaysia. Titanium dan alloy titanium. Yang berbahagia Profesor Datuk Naib Chancellor, pepatah Melayu berbunyi, tak kenal maka tak cinta. Sebelum saya meneruskan sarahan saya, elok saya perkenalkan beberapa perkara-perkara penting dalam tajuk syarahan perdana saya. Yang pertamanya, saya akan beri sedikit pengenalan kepada bahan titanium dan alloy titanium. Keduanya, saya akan pergi kepada perkakas pemotong ataupun cutting tools. Ketiganya ialah jenis-jenis proses pemesinan. Titanium, nama asalnya daripada perkataan Greek Titanos, tahap lebur yang tinggi 1670 derajat Celsius. Di tempat keempat jumlah logam yang wujud di bumi. Kekerasan yang tinggi. Dan negara pengeluar titanium ore adalah salah satunya Australia, Afrika Selatan, China, USA, Kanada, Ukraine dan Malaysia ada sedikit-sedikit di negeri kelahiran yang berbahagia Datuk Naib Chancellor, Perak. Okay. Seperti yang dah tersebut dalam video tadi, harganya 15 kali lebih tinggi daripada aluminium, tetapi dia titanium adalah 45% lebih ringan daripada besi keluli. Dari segi pengeluaran sepan titanium pula, geram menunjukkan negara pengeluar sepan titanium dunia dan sepan ini pula untuk digunakan untuk mengeluarkan kepingan ataupun bar titanium seperti yang tunjukkan dalam video tadi. China, Jepun dan Rusia merupakan tiga negara pengeluar utama di dunia. Namun di Eropah hanya Ukraine yang menjadi pengeluar titanium yang utama. Ini menjadikan Ukraine salah satu negara pelombongan yang penting di Eropah. Ukraine menjadi lebih terkenal di Malaysia sejak 17 Julai 2014 yang lepas, di mana salah satu kapal tambang emas kita MH17 ditembak jatuh di situ. Kenapa Ukraine menjadi rebutan antara Rusia dan juga Amerika Syarikat? Itu satu tanda tanya. Kalau kita tengok pula kepada jenis-jenis titanium, kategori-kategori titanium, terdapat 5 kategori, iaitu titanium tulen yang jarang digunakan dalam industri, alloy titanium alpha, alloy titanium hampir alpha, alloy titanium alpha beta dan alloy titanium beta. Daripada kategori-kategori ini, 70% daripada alloy titanium adalah daripada alloy titanium alpha beta. Jadual ini menunjukkan kategori alloy titanium dan penggunaan mereka. Dari semua kategori alloy titanium tersebut, alloy titanium TI 6 aluminium 4 vanadium lah yang paling banyak digunakan dalam semua industri. Lebih-lebih lagi industri aeroangkasa. Bahan ini digunakan untuk membuat bilah-bilah enjin kapal terbang dan juga kerangka-kerangka kapal terbang itu sendiri. Kegunaan alloy titanium. Daripada sini kita dapati kegunaan alloy titanium adalah satunya ialah di aeroangkasa, industri aeroangkasa, keduanya ialah industri kimia, iaitu chemical engineering plant, ketiganya ialah sukan, keempatnya ialah untuk otomotif industri dalam kereta F1 lebih-lebih lagi. Seterusnya ialah perubatan untuk mengganti bahan-bahan ganti untuk tulang-tulang di untuk kegiatan orang yang patah dan sebagainya, dan seterusnya ialah perkapalan.
Daripada jumlah ini, kita dapati bahawa 70% pengguna titanium adalah untuk industri aeroangkasa. Yang lainnya sedikit-sedikit untuk industri perubatan, kimia dan juga struktur tadi. Apa itu perkakas pemotong? Saya akan memberi sedikit pengenalan tentang perkakas pemotong atau dalam bahasa Inggerisnya cutting tool. Perkakas pemotong boleh diperolehi dalam dua bentuk yang utama, iaitu satunya ialah perkakas pemotong pejal, solid cutting tool. Yang keduanya ialah jenis insert. Bahan-bahan yang digunakan untuk membuat cutting tool, dengan izin sebab susah saya nak translate kan. Nanti high speed steel, kuli laju-laju, susah saya nak translate kan, minta maaf. Okay. High speed steel salah satunya. Keduanya ialah cast cobalt alloys. Ketiganya ialah carbide ataupun kabida dalam bahasa Melayunya. Keseterusnya ialah coated tools, kabida bersalut, alumina base ceramic, cubic boron nitrate, silicon nitrate base ceramic, silon, diamond, berlian. Ini semua wanita suka. Kecil saja di hujungnya itu, bukan semua sekali berlian ya. Whisker reinforced materials dan juga nano material. Dari kesemua bahan-bahan tersebut, high speed steel atau lebih dikenali di industri sebagai HSS dan carbida adalah yang paling banyak digunakan dalam pelbagai industri. Namun dalam industri aerokansa, carbida dan carbida bersalut banyak digunakan. Berlian dan CBN juga banyak digunakan dalam industri aeroangkasa bagi proses kesudahan ataupun finishing proses. Kalau kita tengok pada kabida yang bersalut, saya pergi lebih detail sedikit. Kabida bersalut pula boleh dibagikan kepada dua, iaitu kabida bersalut satu lapis dan kabida bersalut multi lapis. Kadang-kadang dia boleh daripada 2 hingga 10 lapis dengan ketebalan setiap lapis dalam beberapa mikron sahaja ataupun kurang daripada 1 mikron ketebalannya. Tujuan lapisan ini ialah untuk melindungi bahan asas, yakni kabida tadi, daripada haus semasa proses pemotongan. Berikut ialah sedikit data bahan-bahan tersebut dan ketahanan mereka terhadap suhu dan suhu tertentu. Kita tengok pada bentuk dan geometri perkakas pemotong, dia boleh kita tengok daripada kiri ke kanan, daripada bentuk bulat sampailah ke bentuk berbentuk diamond yang sangat runcing. Seeloknya bentuk bulat banyak digunakan, yang paling runcing digunakan untuk finishing cut. Sedikit takrifan haus perkakas pemotong yang dirujuk daripada ISO 19 tahun 1997. Haus boleh dibahagikan kepada tiga yang utama. Satunya ialah haus, tiga yang utama. Satunya ialah haus pada bahagian rusuk, duanya ialah haus pada bahagian kawah, dan tiganya ialah haus pada tahap kedalaman pemotongan, iaitu dipanggil haus takuk, notch wear dalam bahasa Inggerisnya. Kalau kita lihat dari segi gambaran untuk setiap haus tersebut, di sinilah yang dinamakan haus rusuk, seterusnya haus kawah untuk yang bahagian atas, dan seterusnya ialah haus takuk. Ada satu lagi mode kegagalan yang akan dialami oleh perkakas pemotong. Pemotong ialah ubah bentuk plastik, lebih-lebih lagi dalam proses pemotongan titanium alloy. Kita pergi kepada jenis-jenis proses pemotongan. Terdapat tiga proses pemotongan yang utama,
Yang satunya ialah proses larik, di mana bahan kerja berputar dan perkakas motor tidak bergerak. Yang keduanya ialah proses pemotong kisar, di mana perkakas pemotong berputar tapi bahan kerjanya tak bergerak. Proses pemotong kisar adalah antara yang paling banyak digunakan dalam industri, dan seterusnya ialah gerudi. Ini pun banyak digunakan dalam industri. Kita melangkah kepada kaedah pemesinan. Terdapat empat kaedah pemesinan yang utama, iaitu proses yang dilakukan secara banjir, flood cooling. Seterusnya proses kering, hampir kering atau lubrikasi berkuantiti minima. Dan seterusnya ialah kerogenik. Proses kaedah banjir. Proses ini antara yang paling banyak digunakan dalam industri dan masih digunakan dalam industri. Jenis pelincir banjir terbahagi kepada dua, iaitu berasaskan air dan satu lagi ialah berasaskan minyak. Banyak kerja-kerja penyelidikan telah dijalankan dalam proses ini. Namun untuk proses pemesinan banjir terhadap aluminium, tak berapa ramai yang melakukan penyelidikan dalamnya. Sebahagiannya saya sertakan di sini. Nama yang berwarna merah adalah kajian dilakukan di UKN di bawah seliaan saya untuk proses titanium, pemesinan titanium. Seterusnya ialah kaedah kaedah kering. Kaedah ini biasanya dilakukan pada keluli, alau keluli dan juga besi tuang. Tapi dia telah dapat minat beramai penyelidik untuk melakukan proses ini kepada alau titanium. Kalau kita tengok di situ, ramai senarai-senarai yang telah melakukan proses ini. Tulisan yang berwarna biru adalah kajian PhD saya sendiri, penerbitan tahun 1998, tesis saya. Okay. Cik Harun dapat nama, ayah yang dapat nama. Okay. Manakala warna merah pula adalah kajian yang dilakukan di UKM di bawah seliaan saya. Kajian pertama saya di UKM adalah bersama saudara Ahmad Shah Ginting. Beliau adalah graduan sulung PhD saya. Beliau hadir daripada Medan. Profesor Ahmad Shah Ginting baru 2 hari turun daripada Timbalan Rektor USU, Universiti Sumatera Utara. Beliau dan isteri ada di sini. Isterinya juga ialah mantan ataupun alumni Fakulti Kedokteran dan Alam Bina UKM. Kaedah pemisahan ini sangat mencabar kerana suhu yang terjana adalah sangat-sangat tinggi. Sebenarnya kita pergi pada kaedah MQL. Saya menggunakan terminologi MQL because terminologi ini digunakan di dalam industri. Kalau kita lihat di situ, kaedah ini telah lama digunakan pada sekitar tahun awal 90-an, tetapi ianya banyak digunakan untuk bahan keluli yang telah dilakukan oleh Profesor Jawahir pada tahun 1995 di University of Kentucky. Saya sempat membuat lawatan penyelidikan di makmal beliau pada tahun 2013 yang lepas selama 1 minggu, belajar beberapa tips daripada beliau, dan beliau telah 2 kali datang ke UKM untuk memberi syarahan. Pada akhir tahun 90-an dan awal tahun 2000 baru kajian ini dijalankan terhadap bahan titanium. Saya memulakan kajian saya dengan menggunakan kaedah MQL ini pada tahun 2005 bersama pelajar PhD saya masa itu, saudara Ahmad Yasir. Yasir ada saya rasa. Sekarang ini Profesor Madya Dr. Ahmad Yasir di UniKL MFI. Kaedah
Kaedah ini telah digunakan untuk pemisahan keluli, namun bagi pemisahan aluminium masih sangat-sangat kurang. Kalau kita tengok situ, yang tulisan merah itu ialah yang dilakukan di UKM di bawah selain saya dan yang lain-lainnya di serata negara dunia. Seterusnya ialah kaedah kriogenik. Kaedah ini menggunakan gas nitrogen dan juga gas ataupun gas carbon dioxide sebagai penyejuk ataupun pelicin. Kaedah ini mula digunakan pada tahun 2000, awal tahun 2000. Dua cara bagaimana penyampaian gas ini boleh dilakukan. Satunya ialah melalui gas melalui muncung nozzle dalam bahasa Inggerisnya, dan seterusnya melalui melalui pengumpar dan juga perkakas pemotong. Kajian terhadap pemisahan alloy titanium menggunakan kaedah ini masih giat dilakukan, dan masih banyak perkara yang perlu diterokai. Pada tahun 2014 yang lepas, saya menerima email daripada NSF USA, National Science Foundation, yang pembiaya dana penyelidikan terbesar di US, menghantar proposal untuk saya nilaikan proposal penyelidikan tersebut menggunakan kaedah MQL, kaedah kriogenik ini. Saya belum lagi melakukan kajian penggunaan kriogenik bagi memesin alloy titanium di UKM. Namun saya dan juga penyelidik bersama saya, Profesor Jahrah, telah menggunakan kaedah ini bagi memesin keluli dan juga Inconel 718. Inconel 718 ialah satu lagi bahan utama dalam digunakan dalam pembuatan enjin kapal terbang. Melebihi 50% daripada berat enjin datang daripada Inconel 718. Kajian ini dilakukan oleh saudari Musfirah. Saya ada juga kebetulan baru Isnin yang lepas saudari Musfirah baru hantar draft akhir tesis beliau untuk disema. Kajian seterusnya akan dilakukan oleh salah seorang lagi pelajar PhD saya, iaitu saudara Nurdin Badrush daripada Libya. Beliau akan melakukan proses kriogenik untuk Inconel 718. Beliau ada di sini juga. Seterusnya ialah kita melihat dari segi cabaran dalam proses pemesinan titanium. Ianya adalah satu proses yang sangat-sangat mencabar kerana suhu yang dijana adalah sangat-sangat tinggi. Disebabkan suhu yang sangat tinggi, maka terhasil berbagai masalah semasa proses pemesinan. Okay. Salah satunya ialah proses penjanaan suhu yang sangat tinggi. Seterusnya ialah getaran dan jelatuk ataupun dalam bahasa Inggerisnya chatter. Seterusnya ialah perkakas pemotong cepat haus disebabkan oleh suhu yang sangat tinggi, dan hasil daripada situ menyebabkan pembentukan kemasan permukaan yang teruk, yang buruk, dan seterusnya menghasilkan keutuhan permukaan yang tidak baik ataupun dalam bahasa Inggerisnya ialah surface integrity. Dan hasil daripada sini menyebabkan kos pemesinan yang sangat tinggi dan akhir sekali mengakibatkan kualiti produk yang kurang baik. Seperti yang saya telah sebut tadi, suhu merupakan salah satu musuh utama dalam proses pemesinan. Sebanyak mungkin kita akan membuang suhu daripada proses pemesinan tersebut. Kita lihat di sini suhu yang tercatat melebihi daripada 700 darjah Celsius. Penjanaan suhu pada proses pemesinan titanium. Disebabkan oleh sifat titanium bukan pengalih haba yang baik, maka suhu yang dijana
akan mengalir kepada perkakas pemotong, bukan mengalir kepada serpihan. Berbeza dengan pemotongan keluli di mana suhu yang mengalir suhu yang terjana mengalir ke arah serpihan dan terbuang bersama dengan serpihan tersebut. Kalau kita tengok di sini, suhu yang terjana akan pergi kepada perkakas pemotong. Dan hasil daripada penyelidikan salah seorang pelajar, bekas pelajar PhD saya, menunjukkan suhu yang terjana pada proses pemesinan adalah sangat-sangat tinggi, iaitu melebihi 1300 darjah Celsius. Penyelidikan ini dilakukan oleh Dr. Muhammad Anwar Sulaiman yang bergraduat tahun 2014, juga hadir di sini. Beliau sekarang dalam pensyarah di UTEM. Teringat saya semasa saya sendiri menjalankan uji kaji masa pengajian PhD saya di Coventry University dahulu, di mana serpihan yang dijana terbakar menyebabkan semua orang panik sebab dah terbakar, dengan nanti CNC tersebut juga terbakar dan makmal akan terbakar. Dato' Abu dah gelap. Puan Safiam sama dengan saya di Coventry dahulu. Serpihan yang terjana terbakar disebabkan suhu yang terjana sangat tinggi. Uji kaji saya terhenti selama 1 bulan. Tak boleh buat uji kaji. Okay. Ini sebab ini melibatkan keselamatan pekerja dan juga bangunan. Setelah berlaku intervensi daripada pihak Rolls-Royce Aerospace, barulah saya dapat menyambung kembali uji kaji saya dengan mengambil beberapa langkah keselamatan untuk mengelak daripada kebakaran berlaku. Seperti yang telah disebut oleh Datuk Naib Chancellor, kajian PhD saya di Coventry University dahulu ditaja oleh pihak Rolls-Royce dan juga pengeluar katintul SICO. Pemesinan lestari. Apa itu pemesinan lestari? Sebelum saya pergi kepada pemesinan lestari, izinkan saya memberi sedikit takrifan tentang kelestarian. Dengan izin, saya sebut kelestarian. Sustainable development is development that meets the needs of the present without compromising the ability of the future generation to meet their own needs. Atau dengan kata lainnya ialah kita boleh sebut, selain daripada keuntungan, syarikat wajib mengambil kira prestasi persekitaran dan juga prestasi sosial bagi mencapai kelestarian. Persekitaran ialah planet ataupun bumi kita, ekonomi, keuntungan, sosial ialah manusia, dan di situ pertindahan, di situ wujudnya kelestarian. Sama juga orang bidang ekonomi pun ada kelestarian juga. Pembuatan lestari. Pembuatan lestari ialah proses pembuatan ataupun pemesinan lestari bagi pengeluaran produk dengan menggunakan proses tanpa pencemaran, memelihara tenaga dan juga sumber semula jadi, dan juga ekonomi yang kukuh dan selamat bagi pekerja, masyarakat dan pengguna. Kalau kita tengok di sini, kenapa kita perlukan pemesinan lestari? Ini disebabkan oleh pemesinan menggunakan pelincir ataupun secara basah ataupun secara banjir akan memberikan beberapa kesan. Satunya ialah penggunaan pelincir tanpa mengikut peraturan. Industri-industri akan membuang pelincir ke dalam longkang tanpa dibersihkan. Hayat dan integriti produk akan menjadi pendek kemungkinan. Ini disebabkan oleh berlakunya thermal shock semasa proses pemesinan. Kesihatan untuk pengguna, untuk operator, kos pemesinan yang tinggi, penggunaan tenaga yang tinggi dan keboleh kitaran serpihan yang kurang. Kalau kita pergi pada isu pemesinan lestari, boleh dibagikan kepada tiga. Satu ni isu sosial, yang ini kesihatan pekerja. Kes penafasan gas bahaya yang terhasil daripada proses pemesinan.
persentuhan cecair pelincir pada kulit pekerja dan juga kemungkinan kebakaran akan berlaku. Kalau kita tengok di sini, banyak syarikat-syarikat di Amerika Syarikat telah disaman oleh pekerja disebabkan oleh kes pernafasan dan juga persentuhan cecair dengan kulit telah menyebabkan penyakit kulit. Seterusnya ialah isu sekitaran, pencemaran udara dan juga air, dan proses kita semula yang tidak dibuat secara betul. Yang seterusnya yang agak penting ialah isu ekonomi, kos pemesinan. Kalau kita lihat di sini, sebuah kos pemesinan terbahagi kepada banyak, yang salah satunya ialah cutting tools ataupun perkakas pemotong hanya 4% sahaja. Tetapi dalam dunia penyelidikan, inilah yang banyak dikaji mencari bahan baru untuk dijadikan perkakas pemotong. Tapi kosnya ialah hanya 4% sahaja. Satu lagi kos ialah pelincir ataupun coolant. Sekitar setengah-setengah, Rolls Royce menyebut sampai 19%, setengah-setengah melaporkan sekitar 16%. Kenapa kos ini sangat tinggi? Harga pelincir tersebut sendiri, tenaga yang diperlukan, persendian, equipment yang diperlukan, cara-cara untuk kita dispose atau kita semula pelincir tersebut dan juga kos-kos yang lain. Kalau kita boleh elak penggunaan pelincir ini, kita telah menjimatkan kos pengeluaran hampir 20%. Itu satu penjimatan yang sangat-sangat besar. Pemesinan lasari boleh bagi kepada tiga yang telah saya bagi definisi tadi. Satunya pemesinan kering, satunya lah pemesinan hampir kering, lubrikasi minima ataupun MQL, yang seterusnya ialah pemesinan karogenik. Saya akan pergi kepada case study yang saya lakukan selama hampir 30 tahun saya di UKM. Case yang nombor satu ialah proses pemesinan larik. Perbandingan di antara keadaan pencerahan banjir dengan lubrikasi berkuantiti minima ataupun MQL. Case ini telah saya laporkan kajian yang telah dibuatkan oleh Dr. Muhammad Amri Sulaiman, okay, pada tahun 2014 yang lepas. Berikut sedikit jurang perbezaan kajian yang telah dibuatkan oleh Dr. Muhammad Amri. Kalau kita tengok di situ pada tahun 2009 yang lepas, Gusri, salah seorang lagi pelajar PhD saya yang bertugas di Universiti Lampung, dan pada tahun 2005 Cik Harun di situ ialah pelajar PhD juga saya, bukan saya ya, saudara Yanwar Ibrahim, Yanwar Burhanuddin, juga di Universiti Lampung, Indonesia. Kalau kita lihat di sini, banyak penyelidikan telah dilakukan dalam keadaan kelajuan pemesinan yang rendah. Apa yang cuba dibuat oleh saudara Mama Amri ialah pada pemesinan kelajuan yang tinggi untuk alloy titanium TI 6 aluminium 4 vanadium. Sedikit bahan yang digunakan dan bar yang bulat itu ialah titanium. Sebesar itu harganya ialah lebih daripada RM10,000 Malaysia. 100 mm dalam ukulele diameter, bukan ukulele diameter, dan panjangnya sekitar 2 kaki. RM10,000 Malaysia. Okey. Nasib baik saya ada beberapa geran yang mampu boleh membeli bahan-bahan tersebut, dan CNC mesin tersebut juga dibeli daripada geran IRPA top dam saya pada tahun 2006 yang lepas sekitar harga RM360,000. Dan 3 tahun yang lepas dia dah mula meragam, 2 tahun yang lepas dia stop berfungsi. Tidak berfungsi, bocor di sana sini. Okey. Oleh itu kena beli baru. Bagi sini kena beli baru.
Alhamdulillah saya juga telah dapat satu lagi grant top down LRGS, dan pembiaya dana KPT telah membenarkan saya beli mesin yang baru dalam proses pembelian. Tapi sayangnya harga RM350,000, ringgit jatuh harga dah menjadi RM420,000 dengan euro, dengan euro. Okey, ini sekitar sedikit perkakas motor yang dipakai dan unit MQL. Kajian-kajian yang perlu dibuat dalam kes ini saya tidak akan pergi secara detail. Kebanyakan kita kaji dalam proses pemesanan ialah hayat perkakas motor, kekasaran permukaan, struktur mikro permukaan dan kekerasan mikro sesebuah permukaan sub surface, sub permukaan. Kajian ini telah dilakukan dengan satu reka bentuk yang dipanggil RSM, Response Surface Methodology, bagi meminimalkan penggunaan bahan alloy titanium sebab ia sangat-sangat mahal. Daripada kajian ini, parameter-parameter ini, sedikit keputusan yang saya boleh bentangkan di sini. Intipati keputusan ialah seperti berikut, di mana kita dapati hayat perkakas dipanjangkan sekitar 28%, hampir 30% hayat perkakas boleh dipanjangkan jika kita menggunakan kaedah MQL berbanding dengan kaedah kering. Okey. Seterusnya kita tengok kesan kepada laju pemotong, kepada berbagai jenis parameter yang lain. Kesan kadar suapan kepada kajian-kajian yang dibuat. Lepas ini saya akan simpulkan apakah kesan-kesannya, dan kita tengok kepada kegagalan-kegagalan yang diperolehi hasil daripada kajian. Satunya haus susuk, yang keduanya ialah haus kawah seperti yang tunjukkan. Okay. Yang seterusnya ialah ubah bentuk plastik. Okey. Kalau kita tengok di sini, kaedah MQL juga telah berjaya menghasilkan kekasaran permukaan yang rendah berbanding dengan kaedah banjir. So, tak semestinya menggunakan penyejuk banjir itu mempunyai keputusan yang baik. Dan kalau kita lihat pula kepada struktur mikro di bawah permukaan termesin, kita dapati disebabkan oleh suhu yang tinggi yang terjana tadi sekitar 1300 darjah Celsius, perubahan struktur mikro telah berlaku. Ada sedikit herutan pada irah permukaan disebabkan oleh suhu yang tinggi. Tetapi penggunaan kaedah MQL telah membantu di mana tidak ada ataupun kurang berlaku herutan ira tadi. Bukan era, ira. Okey, seterusnya ialah kalau kita tengok pembandingan nilai kekerasan permukaan termesin antara MQL dan juga banjir, kaedah banjir, sama juga kita dapati kekerasan permukaan bagi MQL adalah lebih rendah berbanding dengan yang kaedah banjir. Ini sangat-sangat diperlukan dalam sesebuah produk. Seterusnya, kalau kita boleh simpulkan di sini, kita boleh simpulkan bahawa hayat perkakas pemotong menggunakan kaedah MQL lebih baik sekitar 30%, sama juga dengan kekasaran permukaan lebih rendah sekitar 30%. Seterusnya, kepada saya pergi kepada kes yang kedua, iaitu perbandingan antara pemesanan kering dan lubrikasi berkuanti minima MQL proses kisar. Saya melaporkan di sini kajian yang telah dibuatkan oleh Saudara Ahmad Yasir yang bergraduat pada tahun 2009 yang lepas. Saya hanya ambil kes-kes yang terkini sahaja. Kes-kes yang lama saya dah tak sempat nak laporkan di sini, tapi boleh lihat dalam teks saya. Sedikit parameter-parameter yang dipakai dalam kes proses pemesanan ini, bentuk
katintu yang dipakai, katintu yang sama dipakai oleh Dr. Arman, kita pakai pula di sini untuk buat pembandingan. Okey, di sini kita menggunakan slide menunjukkan, slide yang di bawah itu menunjukkan macam mana meluncung dihalakan ke arah kawasan proses pemesinan. Sedikit keputusan yang telah saya boleh cerap daripada tesis beliau ialah hayat perkakas motor menjadi lebih rendah pada kelajang pemotongan yang tinggi, tetapi bila menggunakan MQL, hayat perkakas pemotong tadi akan meningkat. Kalau kita tengok pembandingan isi padu terbuang dalam sentimeter kub, secara amnya jumlah isi padu terbuang bahan alloy titanium adalah lebih tinggi bagi kaedah MQL dalam semua jenis proses MQL. Kalau kita tengok di sini, X-axis adalah 0, itu adalah secara kering, 50 itu ialah MQL secara 50 mililiter per jam, 100 itulah MQL 100 mililiter per jam. Tujuan kajian ini kita dapati bahawa tak semua proses MQL itu sesuai untuk parameter-parameter pemesanan yang berbeza. Ada yang 50 ml bagi keputusan yang baik, ada 100 ml per jam memberi keputusan yang baik. Ini memerlukan satu kajian yang teliti. Tetapi secara umumnya, MQL, keputusan MQL memberi keputusan yang baik berbanding dengan secara kering. Bila kita tengok pula kepada kekasaran pemekat, keputusan yang sama kita dapati di mana kekasaran permukaan menggunakan kaedah MQL memberikan perkasaan permukaan yang rendah. Kita tengok pula kepada struktur mikronya, sama juga kita dapati untuk struktur mikro menggunakan MQL tidak ada ubah mutu IRA yang berlaku, tapi struktur mikro dalam proses pemesanan kering berlaku herutan pada IRA sekitar berbelas-belas, 13-14 mikro dalam ke bawah ni. Daripada situ saya ingin membuat beberapa kesimpulan daripada kajian yang telah saya lakukan selama hampir 30 tahun saya di UKM. Satunya ialah proses pemesanan lestari mampu meningkatkan hayat perkakas pemotong melebihi 30%, hampir 30%, mengurangkan kekasaran permukaan sehingga 30%, mampu menjimatkan kos pengeluaran sekitar 15%. Kita ambil average aerospace, Rolls-Royce kata 19%, yang lain kata 16%, so kita turunkan sedikit 15%. Mengurangkan pencemaran alam sekitar dan mengurangkan punca keburukan kepada kesihatan pekerja, ini sangat-sangat penting. Dan seterusnya ialah menghasilkan komponen yang baik tanpa mengurangkan integriti komponen tersebut. Final produknya ialah sangat-sangat baik. Pengalaman saya semasa buat kajian untuk Rolls-Royce yang lepas, di Rolls-Royce masih menggunakan kaedah banjir ataupun kaedah basah untuk pemotongan titanium, alloy titanium. Seperti semua orang tahu, industri aero angkasa adalah satu industri yang sangat konservatif, susah nak berubah. Okay, that's why, itulah sebabnya banyak perlu dilakukan lagi kajian-kajian. Hasil kajian ini tidak dapat saya bentangkan, syarahan perdana ini tidak dapat saya bentangkan tanpa kerjasama daripada mereka-mereka tersebut. Saya ingin memberikan penghargaan kepada semua pelajar sarjana muda, pelajar sarjana dan juga pelajar PhD saya. Ramai di antara mereka berada dalam dewan ini. Semua bekas pelajar sarjana muda, sarjana dan juga PhD, saya boleh sebutkan beberapa nama di sini. Saudara Azmi daripada UNIMED,
Suhaili tidak dapat datang pagi ini, anak dia sihat, tata sihat, minta maaf. Puan Natasha yang ada di sini, saya rasa Musfirah, Syafiza, Amir Syafiq, Azam, Syarudin, Sazali, Huzni, Hidayah dan ramai lagi yang tak dapat saya sebutkan nama mereka di sini. Dan juga bekas-bekas pelajar PhD saya dan senjana saya, Profesor Arman Shah Ginting, Profesor Madya Dr. Yasir Zaid, Saudara Zaid, juga di UniKL, Syahir di UTM, Shima di UIA, Siti Haryani di UMP, Rosali di UniKL, Gusri di Lampung, Yanwar di Lampung, ada lagi yang saya belum sebut, Amri di UTM dan lain-lain lagi. Minta maaf kalau tak sempat saya sebutkan nama di sini. Staf teknikal dan sokongan di Jabatan Kejutan Mekanik dan Bahan dan juga Fakulti Kejutan dan Alam Bina, terima kasih. Tanpa bantuan anda semua, semua perjalanan uji kaji tak mungkin berjalan secara lancar. Staf sokongan yang banyak membantu dalam proses pembelian dan sebagainya, Puan Erin yang ada di sini. Staff Krim, lama saya di sana, 7 tahun saya di sana, mereka pun ada di sini. Terima kasih di atas sokongan anda semua semasa saya di sana dan sekarang juga. Kawan-kawan perjuangan di luar UKM yang saya boleh sebutkan di sini, Profesor Dato' Abu Abdullah yang hadir, Profesor Safian, Profesor Dato' Abu daripada UTM, Profesor Safian daripada UTM, Profesor Azmi daripada UniKL MSI yang datang jauh ke sini, dan ramai lagi yang tak mungkin saya dapat sebutkan di sini. Kawan-kawan sebumbungan dalam UKM dari pelbagai PTJ yang memberi sokongan, Datuk Ruslan di Pusat Penerbit yang banyak memberi dukungan kepada saya untuk meneruskan penulisan syarahan perdana saya, dan ramai yang tak dapat saya sebutkan nama di sini, saya minta maaf. Ahli Akademik Jabatan Kejuruteraan Mekanik dan Bahan, terima kasih kepada anda semua. Pembiaya dana UKM, KPT, MOSTI dan lain-lain. Kumpulan penyidikan saya, Kumpulan Penyidikan AMRAP, kita champion beberapa kali mendapat hadiah kumpulan penyidik terbaik di UKM. Minta maaf Puan Cik Rosna, beberapa kali kami beat kumpulan hampir. Anda semua adalah yang terbaik, sokongan semua dalam banyak hal diucapkan banyak-banyak terima kasih. Lebih-lebih lagi saya ingin ucapkan terima kasih kepada rakan sebidang saya iaitu Profesor Jarah. Yang banyak membantu saya di mana saya semasa saya di Krim dahulu, saya sibuk dengan pengurusan, beliau banyak membantu saya dari segi penyeliaan dan juga penerbitan, itu amat penting. Adik-beradik saya yang semua adik-beradik saya, seorang saja yang dapat hadir, Datuk Cik Nazar. Adik saya tak dapat hadir seorang lagi, tapi ipar saya dapat hadir, Iwan, dan anaknya Atif. Seterusnya ibu dan ayah saya yang telah melahirkan saya ke dunia. Arwah atuk dan nenek saya, minta maaf, yang membesarkan saya dan mengajar erti kehidupan. Keluarga saya yang besar, isteri saya yang banyak menyokong saya, anak-anak saya Muhammad Firdaus dan isteri
Janatul Ashikin, Ahmad Syafiq dan isteri Fatin, Nurul Nadra, Nufairus, Hanifah Kiyudin dan Zufal Dianwar, dan dua cucu saya menyebabkan saya sibuk malam-malam. Muhammad Falah Badri, anak pada Mama Fidaus, dan Auni Zahra, anak pada Ahmad Syafiq. Kalian adalah pelita dalam kegelapan saya dan inspirasi untuk saya meneruskan kehidupan ini. Yang berbahagia Profesor Datuk, demikianlah sebahagian daripada catatan perjalanan akademik saya selama hampir 30 tahun di UKM. 30 Oktober 2016 genap saya 30 tahun di UKM. Bagi pihak universiti, sudilah kiranya yang berbahagia Datuk Profesor Datuk menerimanya. Hadirin yang dihormati sekalian, demikian tadi syarahan perdana sempena pengukuhan jawatan profesor oleh Profesor Dr. Cik Hassan Cik Harun dari Fakulti Kecenderaan dan Alam Bina. Majlis merakamkan ucapan tahniah dan sekalu penghormatan kepada Profesor Dr. Cik Hassan Cik Harun atas syarahan tadi. Tepukan gemuruh untuk berbahagia profesor sekali lagi. Majlis kita berakhir di sini. Sebarang kesilapan harap dimaafi. Segala kerjasama disanjung tinggi. Terima kasih sekalung budi. Kenangan indah simpanlah di hati. Semoga kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mengumumkan perarakan keluar diketuai Naib Chancellor, Timbalan Naib Chancellor, Hal Ehwal Akademik dan Antarabangsa dan Profesor-Profesor. Hadirin mohon berdiri. Para hadirin dijemput menikmati juadah dan jamuan yang disediakan di bilik bangkuasi serta melawat pameran di foyer Chancellery. Untuk makluman hadirin, buku syarahan boleh diperolehi di luar bilik senat. Sekian, terima kasih.